Dipilih aja, dipilih. Pakai apa enggak? Plus, Pak. Pakai apa? Alfa. Alfa, mungkin Alfa, Pak. Bebas, bebas, bebas. Saya ini aja itu udah diambil. Ini udah. Itu udah diambil. Iya. Mau yang mana terserah. Ini aja. Sepakatan bersama aja. Ini aja, Pak. Ini, Pak. Oh. Saya simpan buat backup. Oke. Okay. Tetap data. Pak ayat pertama. Bagus Angga Pak Amin Riyadi 0-0. Sudah sampai 1-0. Out, tiga, satu sama. Masuk. Kak, tindak 2-1. 2-1. 2-1. Out 3-1. Out 2-4 tinggal. 2-3. Out tinggal 4-2. Tinda out 3-4. Masuk Tinda 5-3. 5-3, 5-3. Tidak sampai Tinda 4-5. Poin 5 sama. Poin 5 sama. Masuk Tinda 6-5. Masuk. Masuk pindah 6 sama. Poin 7-6. Hingga 7-8. Out. Out. 8 sama. Out. Out. Raketor saya. Oh. Out, out. 9-8. 9-8. Out. Tinggal 9 sama.
masuk. Poin 10-9. Sama. Masuk. Masuk, masuk. 11-10. Tidak sampai 11. Masuk, masuk. 12-11. 12-11. Poin 14-11. Last call, last call, last call. Dan terus. Tidak sampai. Masih mati, Pak. 15-11. 15-11. Out, timnya 12-15. Out. Out, 13-15. Poin 14-15. Masuk 16-14. Masuk 17-14. Pindah 15-17. Pindah 18-15. Poin 19-15. Poinnya satu apa dua gitu? Tiga. Game point 20-15. Game 21-15. Ini nyala. Oh, siap. Aman kon. Siapa cewek? Cewek ya? Hah? Masa? Enggak. Waduh. Wah, ikut dong. Ikut deh. Babak kedua 0-0, set kedua 0-0. Masuk 1-0.
Sampai sampai satu sama. Yo. Tidak sampai. 2-1. Tidak sampai. 3-1. Out. 4-1. Tidak sampai, pindah 2-4. Masuk 3-4. Tidak sampai, pindah 5-3. Out. Out 4-5. Masuk sama 5. Masuk. Pindah 6-5. Masuk. Pindah 6-1. Tidak sampai, pindah 7-6. Sama 7. Sama 7. Out 8-7. Masuk hingga 9-13. Out. Out 10-13. Luar biasa di luar. 14-10. Last 10.
foto dah. 16:10. Masuk. 17:10. Out, Pak. Pindah 11:17. Out. 18:11. Out. 12:18. Out. 13:18. Poin. Jadi mana semestinya? 19:13. Dapat satu dua. Game point. Ya, ngeblur. 20:13. Dan thank you sama-sama. Thank you buat sama-sama.